Ini adalah Kota Batam. Kota yang terbesar di dalam kepulauan Riau Indonesia yang bersempadan dengan Singapura dan Malaysia. Kota ini dikatakan tidak pernah tidur di waktu malamnya. Kali pertama aku menjejakkan kakiku ke Pulau Batam ini, sungguh terkejut kerana beberapa hal. Kota ini bersih, moden, banyak bangunan mencakar langit, banyak pusat membeli-belah, makanan yang sedap dan murah, jalan raya yang bagus, Tiada bunyi horn, tidak banyak tukang parkir dan yang paling mengujakan aku ialah tiada pengemis sepanjang beberapa hari aku berada di sini. Inilah kota Batam di tahun 2025. Kota Aku ke Pulau Batam menaiki feri dengan tambang hanya RM80 sehala perjalanan dan dikenakan cukai pelabuhan kira-kira RM30. Kos pengangkutan yang murah jika dibandingkan aku travel ke Indonesia menaiki kapal terbang. Kali ini aku ingin menjelajah ke tujuh pulau di Batam ini menerusi jalan darat yang dihubungkan dengan enam jambatan. Banyak hal tentang Pulau Batam ini yang memeranjakkan aku di antaranya ialah setibanya aku di pelabuhan feri di Batam ini tiada ulat tiket yang mempromosikan untuk menaiki kenderaan mereka. Tiada angkut-angkut atau beca di sini. Mungkin sekarang zaman teknologi tidak ada angkut-angkut atau beca lagi. Semuanya tempahan menerusi Grab atau Ojol sahaja. Setelah menyewa sebiji kereta di sini, kerana bagi aku menggunakan kereta sewa jauh lebih jimat dan memudahkan pergerakan untuk ke mana-mana, terutama untuk menjelajah ke seluruh pelosok Batam ini mengikut masa yang kita inginkan. Di Pulau Batam ini banyak menyediakan perkhidmatan kereta sewa dengan harga yang berpatutan, bermula dari RM80 hingga RM120 bergantung kepada jenis dan kemewahan jenama kereta yang ingin kita pilih. Perjalanan bermula menyelusuri perkampungan di Pulau Batam ini menuju ke Jambatan Barelang yang pertama yang menghubung satu pulau yang lain. Jambatan Barelang adalah rangkaian dari enam jambatan yang menghubungkan gugusan tujuh pulau, iaitu dari Pulau Batam hinggalah ke Pulau Galang Baru. Pulau-pulau kecil seperti Rempang, Tonton, Nipah dan Setotok juga dihubungkan menerusi enam jambatan ini. Setiap jambatan ini diberikan nama seperti Jambatan Tengku Fisabilillah, Jambatan Narasinga, Jambatan Raja Ali Haji, Jambatan Sultan Zainal Abidin, Jambatan Tuanku Tambusai dan Jambatan Raja Kecil. Apabila selesai jambatan yang pertama, aku mula teruja dan tidak sabar untuk melihat jambatan yang seterusnya. Jambatan yang bukan sahaja menghubungkan dari satu pulau ke pulau yang lain, dari satu kampung ke kampung yang lain, malah jauh lebih dari itu. Ia menghubungkan rasa kasih sayang antara satu sama lain. Jambatan-jambatan yang lain tidaklah sehebat jambatan yang pertama tadi. Namun ia sudah cukup membahagiakan penduduk di sini. Sarah Satu jambatan demi satu jambatan telah aku lalui. Walaupun jarak hampir 80 km, namun tak terasa jauh perjalanan. Apabila sepanjang perjalanan aku dihidangkan dengan pemandangan cantik dan mengagumkan. Di samping dapat melihat kehidupan saudara serumpun yang dulu juga berdarah Melayu di sini. Aku tak sabar untuk sampai ke titik penghujung pulau ini. Untuk menjejakkan kaki aku di sini sebagai tanda pengesahan aku pernah sampai ke sini. akhirnya aku sampai ke jambatan yang keenam menandakan aku sudah memasuki pulau yang ketujuh. Tujuh pulau yang telah disatukan dengan enam jambatan merupakan salah satu perjalanan yang jarang sekali dapat ditemukan di mana-mana. Aku pula mula rasa tidak sabar untuk menuju ke titik penghujung pulau ini yang dikenali sebagai titik nol atau titik kosong Kepulauan Batam.